Bagaimana pula dengan kenyataan Komisi DAP Lim Guat Eng berhubung dengan gelombang hijau yang bakal merobohkan, yang mungkin bakal merobohkan tokong ni? Katanya disalah tafsir oleh media, tapi bila saya baca balik, dia tak disalah tafsir pun. Mungkin teladan tak ditunjukkan oleh pemimpin kerajaan sendiri. Tidak, saya juga membaca laporan itu. Ianya berlaku beberapa lama yang sudah, tapi ianya diulangkan untuk memburukkan nama Yang Berhormat Lim Guat Eng. Dan saya fikir kalau kita berbeza politik pun, eloklah perbezaan itu dengan akhlak politik yang baik. Ya, jangan melakukan karakter assassination kepada sesiapa lah. Kita lihat kenyataan itu tak diulangkan balik. Mungkin Lim Guat Eng sengaja untuk throwback balik benda-benda contoh. Tak, saya telah lihat bahawa apa yang dikatakan itu ialah satu kenyataan yang telah dibuat beberapa ketika yang lalu. Okay.